Coca-Cola. Coca-Cola, mà cô đâu là bị cái mũ mà. Bị cái mũ là đi phân lại rồi. Nên mà chứ là ta sau khi đâu là đi tớ tớ ta chi ta đi ta ta chờ đi chi ta mà sợ chi ta lạc là nó ốc đi mày. Nó khai mà tôi vui à? Vì, vui nào kia ở tầng lòi rồi mà. Bao khóc khỏi đi đôi đôi được à? Ừ, ok, sao bố? Chưa sợ. ยมากมาตียะติตนะตียะติตนะตียะติตนะไคเนตมโยเจนออะกะดาบิดปาวามออะบิดปาวาละดาวะดาปอบาฟนาจิกาเนปะซวยรอเดบิดอเฟคิลคิลอฟลุคิเจนอมะนาเกดาร์คายเนออะดูตะดาเลยมาเดออบาวะเนดาตะดุยมอมอมาปะซวยกิวะบิวะเนวะอะซวยกิบิซวยกิคิวะเนวะฮิเนกีกาลามออะกีกาลอคิวะปอมาคิวะนะบาเฮอรอคลอนเนออะวะดา ความมาคือว่าวิวัฒนาการที่ว่าให้ดอกว่าหมอว่าให้ดอกว่าแล้วเนี่ยเอาว่าอาเกว่าคือแล้วเนี่ยอืมว่าได้น้องเรียกดีว่าว่าเป็นนี่แค่นี้ว่าได้ปะอาคือเนี่ยว่าเฮาหมอว่าเฮาเล่าปอเฮาเล่าบุญเนี่ยปอเฮาอยู่ก้อนเฮาจะไม่เนี่ยตัวกุ้งนี่ก็พูดเนาะยอดดีมั้งตัวกุ้งล่ะตัวกุ้งหมอมาคุยเราเล่าปีกี่มุ้งมั้งปีกี่มุ้งเราดีพูดเนาะยอด Janela, no makira mulwa. Danya zira. Kok malah hima chala. Oh, kekana kelo ada masalah ni. Iwa, tuh. Dia di sana, mau nyala pun ya. Lagi mau main bawa di kelai, pasti kayak masalah. Masala. Betewa. Lo betewa kau ya? Lo betewa kau. Nak kau tak kau apa dah? Nih, kau punya biar lagi. Oh, punya. Betewa bula. Punya betewa bula kau. Kau punya dapur yang awal dah lah. Ada macam mana? Oh, tin lepas selalu baca dah, tin lepas betewa dah le. Mana tu orang niut dia? Ii, masala. Mana dapur kelala? Kau dah nak. Kira cipi. Masalah dia ada di sini, nak mah? Tidak, nak. Abu kau ada abu. Abu berbuat lagu ni. Abu berbuatnya ni ah. Di sini abu berbuat. Siapa nak buat? Kau yang sah. Abu lama sih kami cari kibul. Tidak abu berbuat. Tak kau lagi jauh dengan siapa ni. Abu kibul. บ่บ่อ่าบ่บ่ชิญาละบ่ชิวาลีบ่เยบ่คบนบ่บ่ชิบ่ชิตนะบ่ชิรินอนจานะบ่ชิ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 บ่ช
panaya. ชมบ่ป่าวล่ะชมบ่ป่าวอย่าชมบ่ป่าวต้องเอานี่มาเอานาจิตบ่ล่ะชมบ่มันนี่ตื่นอีตาละคาได้บ่ไอ้บ่ชมบ่มีอ่ะอ๋อแล้วมาสิเราเอาชมบ่ล่ะเดี๋ยวเอาเมื่อวันเอาชมบ่ติดแล้วเนี่ยลงมาสิอย่าดีกันเอาล่ะเอาชมบ่มาล่ะเอาชมบ่มาได้ป่ะค่ะตัวชมบ่ดาประเทศไต้หวันเนี่ยวันนี้ดูเอาชมบ่ด้วยนั่นแหละเดี๋ยวเราไปก่อนเนี่ยมาตัวชมบ่ดาประเทศไต้หวันเอาชมบ่
masala an mai pula masala ia bola lah. Ia bola, bukan bom bocina. Kau nak ikut pun awak cakap sesuatu. Ia bola. Kita kan nara, nanti kita kok koi lah. Mas, awak ni mesti bayi ni mana tuan awak? Tuan ni dia mah, kalau dia pun tak boleh mah. Baru betul tak wadi anak dia, dia dia mah. Nen mada sih na. Dia tu. Mada sih kau ni, dalam lagi ala kene nampol lah. Dia mana coba kamu je. Dia, wana kita mada sih. Jom yang mada ini mada kau di lah. Kalau tu ni kita lah, kita tak boleh cium muka. Kalau cium muka kita hot dia mah. Ini kan dia kan mana. Nah, mereka ida siapa? Mereka pun nak ida siapa? Mereka ida siapa? Mereka mereka ida siapa? Yang yang ada siapa yang mereka? Yang ada si Jo. Apa dah nak nak lecak ada? Mereka nak kerja ida siapa? Ida siapa? Ada ida siapa? Kalau awak cakap kamu ni ada ni. Mereka nak cakap awak tahu ada ida nak tak keluar ada tu ada kelas dia. Mereka awak wew wew nak? Ah, wew. Mereka awak cakap awak ada kelas. Mereka awak cakap awak ada nak mati lah. Kita lima. Nampak juga tak sok kita ular dia betul tak cinta dia tak tak cerai cinta masalah cinta lah kalau orang awi mai. Nak kaya mana tu buaya? Wi, wi nak kaya atau lori lama. Bawa kau pergi duduk dia. Awak sah bo. Cisa. Cisa dah ni. Kuih ni lah ni. Kuih lah. Dah ni. Boleh ya. Okey. Ha? Kuih kuih mien bao kuih ni dah ya? Kuih kuih mien bao kuih. Masalah ini nombor ni. Ini dah hai ni. Nak bawa apa izin ya? Tapi apa yang jilat kita jilat awal cium lor, nampak semua aja mah. Tuan dia juga dia tahu ya. Nampak ada tanya dia wi. Ada tanya. Tanya tu dah tanya tu lor, kita ni nampak lor mungkin sah lor kita ada. Ada nampak ni cakap kita ni jilat kelakar ni pun ada dah kaya mah. Awal cium biasa biasa wi ti. Dan tanya, aso tu ya, apa cerita jilat ada lasi ya, lasi wi ya. Aku tu boleh. Aku tu boleh lasi ba. Dan lokal itu kita pelawat, saya nyamuk ramu ada gaya kuti dah le. Jadi na so ni cuci le, kotak le, mian luar itu loca wa ya. Ada loca apa? Meloca luar luar lah. Meloca luar lah ni. Oh, wana jam kat di lokal itu kita pelawat, nego hegi jalan hiwa le nak. Baya pame kiri kita, wah pula wah sampai pame kiri kita, oh nada. Kita dah jah. Oh, oh ya, kita open ramai ah. Mau sahaja me jenama, mana? Ma hari ya? Ma ale. Anda ni rale? Ya, awak dah bima? Ah, kui? Bapa ni ya? Jawab ni kita ya, awak dah bima? Waktu nak awak jadi apa? Mau jadi tua mah? Nanti pah kita tanya, nanti pah dah keluarnya dia wujud. Nanti wujud ni. Wujud ni. Tua dah dah, macam mana? Tua dah ni. Nampak pah tua dah ni, mahu pelajar mahu ini kini kerja suka yang mana? Nampak ni jenisnya. Oh jenis apa? Nampak ni suka. Oh. Mungkin malas sih jalan kita nak pun ada. Awak ni dia namun tu ya nak? Namun betul masalah dia, apa jadi namun aja. Betul tak macam kita lah kalau tak kita orang nak namun dua orang mana? Oh, mana bah, mana bah. Mana bah ya? Oh, zaman mana tu hati ada ni? Oh, lemak kalau mau belajar, kalau mau hati dia na.
ไม่ความรู้ร้อนทีเจ้าไม่เหรอวะแล้วนะถ้าไม่กูจีดันได้ไม่ปะจะเฉินติดอ่ะเลยอ้อจะว่ามอเตอร์ไม่ทราบเดี๋ยววะก็ปุ๊ดเลยมึงดันจีนเอาอุดอะไรบาร์เลสีว่าจีวันเอาได้แต่จีดันเดียวอ๋อดาบารีมาจีดันเอาไปมั้งไม่ปากาคิดต่อๆดูที่จ่าเราไปป่ะชิคกี้พายมาเปลี่ยวันได้ยังยังขอท่านอีกอ้อมที่เจริญว่ามาได้บินอีกอ้อมอยู่ไหมอ้อมที่เจริญนั่นแหละโอเคโอเคโอเคเมื่อวานเราวิ่งในปากกิซาเซซาวิมาหนุ่มพอร์ตอ้อเนี่ยวิ่งลีวันนี่แต่ไอ้ฮิดอ้อนมันรีจิมะฮิดอ้อเก๋ขอท่านกิจจ์กิจจ์เตี้ยรึเปล่าเนี่ยเราขอท่านกิจจ์เตี้ยรึเปล่าเดินถือความไม่มือดาแต่เป็นน้าชอบSubscribe ชอบ developer กินเนาะวันนี้เราผมไม่ปาราตาซาระโอ้เราต้องกลัวเลยตัวนี้เฮตารีตอร์คาระ